Ah, tu kat dia. Wah. Tapi makan chicken katsu ya. Cuba try. Hari ni kita dapat chicken katsu. Chicken katsu. Alamak. Alamak. Alamak guys. Alamak guys. Sekejap dia. Bersiap. Ini perempuan punya. Ini bukan dulu ni. Duk boleh kat pasar sini kan di jalan tu. Ini bukan fake review ya. Ini bukan fake review. Apa beza? Beli kat Cokit. Semua sama je. Pandalah. Pandalah dia duk. Siapa yang sekitar dia? Kita ada Alhamdulillah. Telekom. Kalau yang tu orang lain. Ini paling kecil. Ini nama kita. Kita nak beli. Kain telekom. Belilah ya. Kita kemas. Okay. Lepas tu kita ada apa? Kita ada power bank. Bang masih dah punya tadi kami dah kembang. Ini kini. Kini. Next kita ada apa? Lip balm. Avocado. Avocado punya flavor. Oh. Nak buka ke? Nak buka ke? Pusing. Okay, lepas tu kita ada body shop. Mana ada body shop? Moisturizer. Muka macam mana? Macam. Sibuk dah tangan ni. Body shop punya produk sunscreen. Saya sangat suka body shop punya produk dia. Last kali bukan body shop. Skincare.
Ini dah, dah tak ada nama dah. Ada lagi ke? Ada sikit. Vitamin E ya guys. E. Oh, ada satu, ada satu, ada satu. Oh, bukan body shop juga. Darren beli. Okay. Ni kod apa? Ni kod kosong tiga. Tengok. Tengok, tengok, tengok. Sebab atas ni. Tengok, tengok lawak. Ya, sini tiga. Mata all day, two way check. So, boleh makan ke? Cuba makan. Cuba, boleh je nak try. Nampaknya kau ni. Kalau two way check. Okay, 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 okay. Unboxing bag. Bag size. Dia boleh simplak dekat pasal sama kan? RM1 sahaja. Allah. Sumpah lah RM1 je. RM50. Okay, first, kita kena serabut je. Iklan. Saya kena rendah sikit kalau nampak muka. Okay, tengok serabut je bag dia. Tengok sikit. Serabut je nak. Okey lah, okey lah. Eh, dah mesti serabut je dia. Macam dalam perasaan ni. Ini lah. Ada tag tau, ada tag. Ya Allah. Dia lelaki tau. Ini bag dia lagi penuh. Apa? Jom pasang tag dia. Sekali, sekali. Tag yang original. Mana dia kena original kan? Itu original. Ada hati pun. Okay, sama-sama. Kalau sama pun ada dia punya lanyard. Okay, nak ambil. Salah semangat ya. So, ada ni apa ya? Ini baby monster. Baby monster. Ada. Ini Amah punya kan? Amah punya. So, ada wallet. Wallet hadiah. Buka, boleh buka tak? Boleh buka. Eh, Aisyah nak tengok ni. Lesen, lesen. Dia buat dapat lesen lah. Haa, patutlah lesen depan sekali. Haa, betul. Aisyah, boleh. Aisyah pun boleh. Ada ni, ada ni. Oh, okay, okay, okay. Nak mandi kan? Tengok, tengok, tengok. Oh, badik ke badik? Eh, bezanya. No. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk. Masuk dia, okey. Ada lagi. Ada lagi. Blue monster. Blue monster. Blue monster. Ini mesti gup kan? Beli. Allah. Kau main. Kau siaga, ya. Looking at SD, ya. Kau main. So, ada power bank, ya. Power bank dia dan charger. Pasal ada lagi lah. Ada sampah-sampah lah sebelah ni, ya. Ada, ada. Mana, ya? Ada RM5,000 dapatlah. Oh, ada sponsor. Sponsor. Mesin, mesin. Ada apa ni? Wah, wah, ada ni, ada ni, ada ni. Wah, ada ni. Oh, aircon tu pun ada. Ada ni. Ada apa ni? Ada apa ni? Ada apa ni? Lepas tu, okay, itu saja. Itu saja daripada bag dia. Dia lain-lain sama. Okay. RM50. Bag RM50, spend mata $10,000. Loki, Loki, Loki. My bag, okay, good. Satu bike je. Apa besar? Tak ada banding dengan motor. Telan-telan. Dia gunakan banyak kita yang tersedia kat Farah. Kita mulakan halakah kita. Amin berdoa dong ini. Sayang. Amin. So kita nak pergi buat TikTok dengan Yube. Nak buat TikTok. Okay. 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 Kameraman kita, PSC TikTok. PSC TikTok berjaya. Boleh je? Okay. Satu. Okay. No. Sekali. Satu, dua. No. Salah posisi. Okay.
Abu kusir, kau dah. Tak ambil lagi, tak ambil lagi. Belum lagi. He's a model. With the mullet hairstyle. With the mullet. Trendy. Yes, of course. Next person. Atalicious. Silakan like dan subscribe Atalicious semoga berjaya untuk international. Allah. Nanti. Struggle. Oh, kita tu. Jangan Wait. Oh my god. Girl, what's going on? Wait. How many ticks? Ten. Tak apa, PIC kita penyabar. This is for good social media promotion. Yes. We need good pictures for good social media promotion. So true. Absolutely correction. One picture. Yeah. Okay. So I demand you to come up. Yes. This is Jawir Fat. Oh my god! He's so stunning that your phone frame rate go low. Seriously. Woi, lu saking cakepnya, HP-nya langsung frame rate-nya langsung turun. Lagi sekali. Lihat nih perbedaan nih. Oh, berbeda. Demi TikTok. Tutup mata ya.
Nice. Kat sini tak berjaya. Kita kembali ke site UTP. Ayin. Ayin. Ayam, ayam. Tapi dia ni aku baru. Ya.